Datuk Syed Sobri Syed Kecik mengaku kehidupannya tidak seindah yang disangka peminat, walaupun sebelum ini ramai tahu dia sering menerima tawaran menyanyi di istana termasuk majlis-majlis tertutup. Usia 61 tahun, penyanyi, Datuk Syed Sobri Syed Kecik yang mencipta populariti era 1980-an, diuji masalah kesihatan seperti sakit pinggang dan jantung, malah pernah diserang angin ahmar. Biarpun melihat keadaan dirinya, beliau selayak dibantu Persatuan Anak Seni, namun beliau mengaku tidak terkilan jika ada mana-mana pihak terlepas pandang untuk mengagihkan bantuan kepadanya. Tambahnya jika ada pihak yang mahu beri bantuan, beliau menerima dengan lapang dada. Jika tiada, tak mengapa. Selain percaya buat masa sekarang, ada pihak yang lebih layak